Jabatan Komunikasi Komuniti JCOM yang sebelum ini di bawah Jabatan Perdana Menteri kini diselia Kementerian Komunikasi. Menteri Komunikasi Fahmi Fazim kata, keputusan itu diputuskan dalam mesyuarat Jemaah Menteri dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 13 Disember susulan rombakan Kabinet dan perubahan fungsi beberapa kementerian. Selain JCOM, katanya Institut Penyiaran dan Penerangan Tun Abdul Razak, Jabatan Penerangan, Jabatan Penyiaran, Pembadanan Kemajuan Filem Nasional, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dan MyCreative Venture dikekalkan di bawah Kementerian Komunikasi. Beliau berkata pada sidang media di Putrajaya bahawa Jemaah Menteri telah bersetuju bahawa antara agensi yang kekal bersama kementerian ialah bernama Institut Penyiaran dan Penerangan Tun Abdul Razak IPTA, Jabatan Penerangan JAPEN, Jabatan Penyiaran termasuk RTM, FINAS, MCMC dan MyCreative Ventures. Ada satu agensi yang telah dibawa masuk ke dalam Kementerian Komunikasi iaitu JCOM. Jadi sekarang JCOM berada di bawah jagaan Kementerian Komunikasi. Bagi beberapa agensi yang lain seperti MDEC, MINIC, Jabatan Perlindungan Data Peribadi, ini telah dipindahkan ke Kementerian Digital. Manakala Digital Nasional Berhad masih ada perbincangan dan akan diputuskan kemudian.